So ikut kan, so kali ni aku akan main game Sakura School Simulator lagi. Sakura School Simulator. So kali ni aku akan pergi ke Mart. Okay, ke Speed Mart macam tu lah. Okay, so jom kita belanja. Kereta aku handsome lah. So ni kedai dia U-Mart ataupun Speed Mart. Okay, kita balas lah, kita balas. Dia kata hello, kita pun kena jawab lah. Talk, I respect you, thanks you, ha, tengok. Senang. Lepas tu apa lagi? Talk lagi. Kau marah. Tak apa lah, kita beli dulu lah. Okay, kita cari-cari makanan yang kita perlu kat sini. Apa yang kita perlu? Ni apa ni? Aiskrim. Alah, macam pula. Oh, aiskrim. Ni ayah arak ni. Ah, sebab buka jetpack pula ni. Mau megi-megi. Oh, akbar. Musnahkan kedai. Aku tak nak belanja. Aku tak nak beli. Musnahkan. Kak, tengok tengok saja, kak. Dia macam apa ni, kita pergi belanja dekat Family Mart ataupun Speed Mart macam tu. Kejap, ni apa ni? Oh, dia jual sekali macam senangkan, senangkan. Oh, tandas. Sik, sik. Bahasa Jepun, tak faham. Aku hajar dia ni. Aku nak beli barang. So kita beli apa ni, rice bowl dengan pot bun. Okey dah. Tu je aku nak beli. Sekejap. Tok, you idiot. Jap. Kak, terima kasih lah, kak. Terima kasih, terima kasih. Bye.